Nama saya Muhammad Zamudin bin Muhammad Nizam. Dari PAS Sem 1, saya akan membuat satu projek menentukan keasidan atau kealkalian beberapa bahan di rumah menggunakan petunjuk pH yang saya buat sendiri daripada kobi sungu. Mula-mula kita kena buat petunjuk pH. Saya mulakan dengan memotong kobi sungu kecil-kecil. Sekarang saya akan didihkan sehingga menjadi larutan yang pekat. Selepas itu dibiarkan sejuk. Ini adalah air kobis ungu yang telah disejukkan dan ditapis. Di hadapan saya ada beberapa sampel bahan dari rumah saya, iaitu cuka, asam jawa, deterjen, soda bikarbonat, pil kalsium magnesium, ubat gigi. Sekarang saya akan tambah sedikit air kobis ungu tadi kepada setiap sampel. Perhatikan perubahan warna pada setiap sampel. Cuka. Asam jawa. Deterjen. Soda bikarbonat. Pil kalsium magnesium. Ubat gigi. Warna merah ialah bahan berasid. Warna hijau kebiruan ialah bahan beralkali. Maka dapat saya buat kesimpulan bahan berasid ialah cuka dan asam jawa. Bahan beralkali ialah deterjen, soda bikarbonat, pil kalsium magnesium dan ubat gigi. Kesimpulannya, air kobis ungu boleh digunakan sebagai penunjuk untuk membezakan bahan berasid dan beralkali.